ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 الفاتحة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاته لما أولق وختم لما سبق ناصر الحق بحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم يعني ملوكاً سلوه علي جوة تنقصى مسجد علي جوة خريح مبنى المشاركات إبو مسلمين والمسلمات الحمد لله Terchukur di atas nikmat kehidupan, nikmat iman Islam yang Allah Kurnia kepada kita. Dan pada hari ini kita sambung perbincangan kita Risalah Kifayatul Mubtadi yang dikarang oleh almarhum Tuan Guru Haji Abu Bakar Pondok Banahilisik rahimahallahu taala ke surat 39 eh. Betul tak? Ke surat 39. Bahagian yang kedua. baik bismillahirrahmanirrahim yang bar tu eh dalam kurungan bar kata. ah kita ulanglah pengan yang kedua buka surat 39 pengan yang kedua qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini. amin kedua beriman dengan secara tafsil dengan secara detail apa kita bincang rukun iman yang kelima beriman dengan hari kiamat apa dia hari kiamat macam mana cara kita beriman dua cara yang pertama beriman cara umum macam mana kita nak beriman dengan kiamat cara umum kita yakin adanya hidup lepas daripada mati. Nah tu keyakinan yang umum. Lah kita hidup, kemudian semua yang hidup ni Allah janji nak matikan kita. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Apabila mati, lepas daripada mati itu kita hidup balik. Ha, nah, itu kita beriman dengan kiamat. Sampailah diputuskan hukuman sama ada syurga atau neraka. Itu ha, kita beriman secara umum. Adapun yang kedua beriman dengan secara tafsir. Detail. Ha, nah, ini kita bincang malam ni. Kedua beriman dengan secara tafsir. Dengan secara detail. Iaitu kita yakin, kita percaya, kita beriman dengan hari kiamat dengan secara detail tu wajib kita tiap-tiap mukallaf. Ketahui wajib belajar sampai yakin. Dan percaya kita beriman teguh dalam hati bahawasanya permulaan mula-mula sekali barang yang dijumpai Perkara yang kita akan berdepan Perkara yang kita akan rasai Perkara yang akan kita tempuhi Dan dapat oleh seseorang Di masa di dalam kubur Daripada ni'mat ataupun azab Azab kubur nah, Ini perkara ha awal-awal muqaddimah Pendahuluan kiamat Nah, eh? Setengah ulama kata mukadimah pendahuluan kiamat tu ambil daripada tarikh kita mati. Atau kiamat kecil bagi seseorang. Kita ni la ni alam kedua, alam ketiga la ni. La ni do alam ketiga. Alam pertama alam zari, alam zuriat. Alam kedua rahim di dalam kandungan rahim ibu. La ni alam yang ketiga, alam dunia. Kemudian kita akan pindah kepada dua lagi alam. Yang keempat, alam barzah. Dan yang kelima, alam mahsyar. Jadi mukaddimah kiamat tu dikira bila? Setengah ulama dia suruh kira daripada mula-mula daripada kita mati tu. Apabila mati, kita akan berjumpa dengan soal mukar dan nakir. Kita akan tempuh, kita akan berhadapan dengan azam ataupun nikmat kubur. Itu nah, hidup balik tu. Kita mati alam dunia, hidup di alam barzah. Kalau dapat nikmat, kita akan rasa nikmat. Kalau di azab, na'uzubillah, kita akan derita na'udzubillah Bila? Di alam barzah. Nah, setelah daripada kita hidup dunia ni, pindah pula alam kepada alam barzah. Sama ada orang Ada kubur ke tak ada kubur ke Kalau ada nikmat Dapat nikmat di alam barzah Kalau dapat azab Diazab di alam barzah Ada kubur tak ada kubur tak pecah nah, Kata nikmat kubur Kerana ghalib Orang yang mati tanamlah kubur Menyalahi ghalib Orang mati tak ada kubur Mati eh, Ditanam Di hanyut dalam laut bagi orang-orang dulu yang naik kapal pergi haji atau mati dalam perut remau perut boya. Nah, ada kubur ke tak ada kubur ke? Kalau dapat nikmat, dapatlah nikmat di alam barzah. Kalau diazab, diazablah di alam barzah itu. Maka mendapatlah oleh orang yang mukmin yang taat. Ha, kita yang ikut patuh hukum-hukum agama Islam, hukum-hukum Allah Taala tu mendapatlah oleh orang yang mukmin, hak beriman. Yang taat, hak patuh kepada ajaran hukum-hakam Allah Taala itu dapat apa? akan kesenangan. Ah ha, kita senanglah di alam mahsyar nanti. Pasal apa? Sebablah di dunia kita letih. Letih kena ibadat. Letih kena mengaji. Letih kena beramal. Letih kena menahankan nafsu kita daripada melakukan apa yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Kita letih. Maka Allah Ta'ala tukar keletihan itu dengan kesenangan. Bila bermula di alam barzah hinggalah kepada alam mahsyar. Atu tu Uyisaleh. Kadang-kadang kita anak-anak murid Baba. Kami panggil Baba. Dekat Tok Guru. Baba. Rehatlah sama. Kesian tengok. Tiap-tiap malam. Kuliah. Rata-rata daerah. Pi Kulim. Pi Sungai Petani. Pi Pinang. Mai. Jitra. Mai Lostak. Rehat. Rehat sama. Dia kata apa? Kalau kita tak tolong dalam bab terutamanya dalam bab akidah ni siapa nak tolong masyarakat Biar kita letih. Nanti kita rehat dalam kubur. Ha ah, tu, pelek sik kita rehat dalam kubur. Kalau kita ni, kita lihat rehat dalam kubur ah. Nanti sampai masa kita rehat dalam kubur tu. No. Sungguh. Dia kata selagi mana ada hayat, selagi mana ada akal boleh cakap, aku nak mengajar sampai mati. Sungguh. Dia keluar hospital, balik tak larat dah nak pergi ke surau. Tarik mic pun mengajak atas katil. Tarik mic pun mengajak dalam rumah. Sampai mati. Nah. Pasal apa? Pulun sampai tu. Kerana guru-guru dia macam tu. Sedar bahawa dunia ni, negeri kita ni kena letih. Negeri kita ni kena buat kerja. Negeri kita beraman dunia darul amal wal akhirah daru jaza. dunia ni negeri kita beramal kena letih dengan amal wal akhirah daru jaza. di akhirat kita ni terima gaji kita terima balasan terima gaji ha nah, tengok orang kerja dengan orang tak kerja kalau orang kerja kerja-kerja siang malam siang malam cukup bulan dapat duit senang seronok tapi kalau duduk lena, like, no, cukup pulang orang dapat gaji dia nganga -ngang saja. Tu misal bandingannya. dia. Tapi kalau orang tu pulun letih di dunia, semayang, puasa, buat kebajikan, buat aman, zikir, baca Quran, buat kebajikan, nah, letih. Maka di akhirat akan senang. Hatipun kena ikut syarat-syarat ibadat. Rukun dia macam mana? Syarat sah dia macam mana? Ikhlas dia hati tu macam mana? Ah ha, baru jadi. Mendapatlah oleh orang mukmin. Yang mukmin tu, yang beriman, yang taat akan kesenangan. Dapatlah senang di sana. Di alam mahsyar. Tak nah, kita tengok tok-tok guru kita hak duk di Mekah. Nah, apabila 4 tahun 5 tahun buka kubur malam, buka-buka tak aput. Di antaranya Dr. Said Ahmad Alawi Al-Maki, ulama hak akhir ni. Ha dulu ulama-ulama Melayu yang duduk di Mekah, di antaranya Syekh Nawawi Al-Bantani, mayat tak aput, puluh-puluh tahun dah mati. Tu mendapat nikmat kubur. Hak azab kena azab, hak nikmat dapat nikmat. Tu Allah Taala tunjuk dengan mata kepala kita. Nikmat dan diluaskan dan diterangkan kuburnya, kubur orang mukmin yang taat. Caya kepada perkara-perkara wajib diimani, caya kepada Allah, Rasul, kitab kiamat, qada qadar, malaikat semua. Kemudian taat. Mukmin, semayang, puasa, zakat, haji, ikhlas hati. Nah, maka dapat kesenangan luah kubur dan diterangkan akan kuburnya. Ha. Nah jadi azan dulu, kita sambung balik insya-Allah. Allahu akbar. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannaf rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid amin. Dan mendapatlah oleh orang kafir. Nauzubillah. Dan mukmin yang derhaka akan azab seksa. Orang kafir dan orang-orang mukmin yang derhaka langgar hukum Tuhan, ikut nafsu tak patuh kepada perintah agama ha? akan dapat azab dan seksa gelap kubur dan disempitkan kuburnya hingga berselisih tulang rusuknya anauz billah ha? ni kepada orang kafir orang munafik dan orang mukmin yang derhaka akan diazab kubur tu jadi gelap dan disempitkan akan kubur hingga berselisih tulang rusuknya rusuk orang kafir dan orang yang derhaka tu naudzubillah. Nah, kita minta jauh. Eh? Nah, moga Allah Taala selamatkan kita dunia di akhirat eh, kita doa, doa tu, Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita minta hasanah kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Imam Ghazali dia terjemah macam mana yang dikatakan nak faham hasanah dunia dan hasanah akhirat. Hasanah akhirat boleh syurga. Hasanah dunia boleh mengaji. Orang hak boleh mengaji ilmu agama, taat agama ni hasanah dunia. Nah. Itu hasanah hak sebenar daripada sudut hasanah yang dipahami yang dihurai oleh Imam Ghazali, Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah dunia ni orang hak Allah Taala bagi taufik dengan Faham agama. Beriman kepada Allah. Beriman kepada Rasul. Kitab, malaikat, kiamat, Kodok-kodar. taat kepada Allah Ta'ala. Semayang, puasa, zakat, haji. Mu'amalat turut Islam. Nah? Maka akhirat dapat syurga. Itu hasanah akhirat. Itu hasanah akhirat. Begitu. Ha, hak lain-lain tu tambahan lah. di antaranya anak yang soleh-soleha isteri yang solehah, nah, suami yang misali, atau nah, tambahan-tambahan nikmat hasanah dunia itu. Hak pertama sekali, iaitulah paham agama. Belajar memahami agama itu adalah hakikat yang dikatakan hasanah dunia. Nah, kalau ada agama, semua akan jadi elok. Tapi kalau tak ada agama, Na'udzubillah Nah. ah baik. Contoh Anak-anak hak faham Dan yang tidak faham Kalau tak faham agama Mak dia ada tendang Tapi kalau faham Nak kata uh oh, pun tak boleh nah. Itu nah, dapat Hasanah dunia Apabila faham agama Semua akan jadi baik ha, Begitu kalau pemimpin, pemimpin yang baik Kalau anak, anak yang baik Kalau isteri, isteri yang baik Yang taat kepada Allah kepada Rasul kepada suami begitu juga kalau suami suami yang baik taat kepada Allah Rasul ah ha? ha, ah begitu baik ha tapi kalau tak ada agama kalau Allah Taala bagi Hak lain pun dia tak boleh jaga nah ha? begitu naudzubillah Allah Allah Taala bagi nikmat kufur nikmat ah ha, naudzubillah Baik. Wajib kita ketahui dan percaya. Bahawasanya lagi akan soal. Adanya soalan mukar dan nakir. ini ha, malaikat yang akan soal dalam kubur namanya mukar dan nakir kemudian mati ha, di soal mukar dan nakir kemudian mati di masa di dalam kubur dalam kubur tu kita kena soal Melainkan beberapa orang yang dikecualikan Ini ada sebahagian daripada orang yang bebas daripada soal muka nakir Siapa dia? Setengah daripadanya orang mati syahid Macam orang-orang Palestin. Setengah daripadanya mati di dalam hari Jumaat Ataupun sentiasa membaca kul huwa Allah di mata kita sakit matinya Itu nah, ha, di antara kelebihan-kelebihan Terkadangnya Allah Ta'ala tak suruh malaikat tu soal soalan dalam kubur malaikat akan tanya. Mereka muka dan nakir akan menyoal, siapa Tuhanmu? Siapa nabimu? Apakah imammu? Apakah kiblatmu? Dan siapakah saudaramu? ini soalan walaupun dah bocok bukan semua boleh jawab. Man rabbuka? Siapakah Tuhan kau? Malaikat akan tanya. Kalau boleh jawab mak tu, malaikat tanya hak lain. Tapi kalau soalan yang pertama duduk tak boleh jawab dah, maka dia akan azab kita di dalam alam barzah nanti nauzubillah. Atau kena berhajat kita kena belajar ilmu akidah, ilmu tauhid. Sifat apa ada pada Allah Taala? Wajib kita yakin apa dalil dia, apa bukti dia. wajib kita belajar. Itu semua Allah Taala firman dalam Quran Allah ada Allah sedia Allah kekal wajib kita belajar. Habis. Siapakah Tuhanmu? Siapakah nabimu? Ha kena belajar tentang Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ha kita kena kenal Nabi. Sirahnya yang ringkas Muhammad ibni Abdullah ibunya Aminah dilahirkan di Mekah. Ha dan mendapat wahyu ketika usia 40 tahun. Kemudian memimpin agama di Mekah selama 13 tahun. Kemudian berhijrah ke Madinah dan memimpin Madinah 10 tahun. Dan wafat Nabi kita itu di Madinah al Munawwarah dimakamkan di Madinah. Itu secara ringkas. Ha, sifat Nabi itu benar. Amanah boleh harap. Ha? Tabligh menyampaikan fatanah bijak. Bijaksana dan harus pada Rasul itu bersifat dengan sifat manusia. Ha, kena belajar pula hak nak kenal Nabi ini di antaranya syamail muhammadiyah. Macam mana bentuk Nabi, macam mana kelakuan Nabi. Ha, lepas tu pula kita kena kita kena belajar sirah. Ha, macam mana kehidupan Nabi ketika kecil, ketika muda, ketika dilantik menjadi Rasul. Macam mana perihal ketika di Mekah, macam mana ketika Nabi di Madinah. Atuk ha, kita belajar sirah Nabi khususiat bagi Nabi. Apa kelebihan hak Allah buat kepada Nabi. Peluh Nabi wangi. Nabi ini tak ada bayang. Lagi kita belajar, lagi bertambah keimanan kita kepada Nabi kita. Sallallahu alaihi wasallam. Itu perkara-perkara khususiat. Apa lagi? Perkara-perkara mukjizat. Apa mukjizat yang Allah Ta'ala kurnia kepada Nabi? Lagi kita belajar, lagi tambah yakin kita kepada Nabi. Benar. Ni bukan calang-calang. Ini adalah insan, rasul utusan Allah yang dipilih oleh Allah Taala adalah rasul yang paling agung yang paling mulia. Wa afdal al-qalqi ala al nabi yuna. Sebaik-baik kejadian ialah Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam. Kena kenai Nabi. Nah. Ni Pi Madinah Ikut orang. Na? Nak Nak zerah Nabi tu Sembang lagu nu Sembang gelap Pegang rokok Kok Madinah Tak sembunyi Nak Api pula duk bergelak di Madinah. Duk depan Nabi pegang kamera duk bergelak tolak hang aku, duk melawak depan Nabi. Eh, depan raja kita tak buat lagu tu. Protokol, hormat. Tunduk depan raja. Ni raja segala raja. Ah, depa kata awaknya ni maqamnya tu tak arti. Nabi ni hidup di alam barzah. Tu kita bagi salam Nabi jawab. Nah. Ani ah, tu orang. Puak India, puak puak, puak Bangladesh, puak Pakistan, pakat duduk video call. Kadang-kadang bini di rumah tudung pun tak pakai. Orang belakang tengok. Dalam masjid. Depan Nabi. Jangan buat perkara lagu tu. Ziarah bagi selesai dulu. Ah sat lagi baru kita kira benda-benda lain. Ambil gambar ke apa ke. Jangan ikut orang. Hormat. Ini adalah Rasul, utusan Allah Taala. Bukan kita boleh pergi Madinah hari-hari. Ambil peluang masa di Madinah ni. Adab kita. Macam mana tok-tok guru kita ajar. Macam mana ulama-ulama yang beradab kepada Nabi. Imam Malik tak kencing di dalam kawasan Pekan Madinah. Dia nak kodoh hajat, dia naik unta, pergi buang di luar. Daripada kawasan haram itu. Di Madinah al Munawwarah. Tu ada. Nah. Ha, nah, ni tak lah. Tak ikut. Nah, Na'udzubillah. Selawat kat Nabi banyak di Madinah. Nah. Hayati sirah-sirah yang berkaitan dengan sirah baginda Nabi SAW. Ziarah wadah. Hmm, dia kata ziarah wadak tabah tak apa. Saya kata lega. Nak pergi ke berjalan jalan rata. Nak nak, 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 ziarah terakhir Nabi. Babai tabah. Ya. Lega. Memang boleh. Sekiranya uzur. Tak larat nak berjalan. Ni berjalan kedai dik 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 cari tasbih, cari kurma, cari tudung nak dia ke orang. Nak ziarah Nabi, pekarangan Masjid Nabawi pun tak leh nak pi. Jangan. Adab kita. Kenapa? Ni raja segala raja yang akan memsyafaatkan kita di hari hari kiamat nanti. Hati kita kena kenal Nabi. Apabila kenal, kita akan mai perasaan takzim, hormat memuliakan akan baginda Nabi SAW. Begitu. Baik. Nah, kita ni pun macam tu. Kalau kita, kalau kita kenal tu lain. Kalau kita tak kenal tu lain. Kalau kita tak kenal, eh orang tua mana? Tak tahu. Selekeh. Kalau ni tu imam ni anak tu guru. Oh. Dia lain. Tu imam ni anak tu guru ni. Nah, kita lain dah. Sebab apa? Kenal. Atau ha, orang tua-tua kata, tak kenal maka tak cinta. Dengan kenal tu akan jatuh cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abi. Ha, nanti kalau ada minggu kelima apa, kalau tak ada apa-apa, kita minta JK buat pula majlis. Ha, kita selawat. Nah. Ha, Abi. Apakah imammu? Bapa agama kita siapa dia? Nabi Ibrahim alaihi salam. Bapa agama. Pasal apa Nabi Ibrahim bapa agama? Kerana yang pertama, nasab Nabi kita, darah daging Nabi kita sambung kepada Nabi Ismail dan Ibrahim alaihi salam. Dan syariat Nabi Ibrahim banyak dikekalkan ke dalam syariat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya haji dan umrah. Tu kita pitawah Kaabah tu Nabi Ibrahim buat mula-mula dengan anak dia Ismail AS Kita korban syariat Nabi Ibrahim Semelih anak dia Allah Ta'ala tukar dengan kibah Tu syariat Nabi Ibrahim Kerak kuku, kerak bulu Tu syariat Nabi Ibrahim Apa lagi? Syariat Nabi Ibrahim Di antaranya sa'i antara sopa dengan marah Itu perbuatan Ibu kepada Sayyidina Ismail Iaitulah Siti Hajar Lari sana, lari sini cari adik. Nah, itu syariat Nabi Allah Ibrahim AS. Melontak. Jamrah. Jamratul Ula, Usta, Aqabah. Nabi Ibrahim punggah iblis. Kita bukan punggah iblis. Kita niat aku ni ibadat melontak. Ni ada dalam dalam gambar tu. Ada seorang pakcik tu pada India. Dia tak puas hati. Dia ambil, dia baling tujuh biji. Itu tak puas hati. Dia ambil payung. Dia pergi katok. Tok Izalih kata, Mupi katok, Mupi punggang iblis balik, Muka wan pula dengan iblis tak jadi. Bukan niat lagu tu. Kita niat melontar. Ya, saja aku melontar, Ni, di antara rukun. Ha, di antara syarat yang berkaitan dengan, Perkara-perkara yang berkaitan dengan haji. Apa dia? Ibadah melontar. Niat melontar. Nabi Ibrahim, Meletak iblis. Kita niat ibadah. Jangan niat nak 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 baling iblis. Tok Saleh kata kalau niat baling iblis balik kawan pula tak jadi kalau tak kawan tak apa. Bukan niat lagu tu. Apakah kiblatmu? Kaabah Asy-Syarif. Di Mekah Al-Mukarramah Kaabah lain tak jadi. Nah, ha, di Iran Syiah buat Kaabah bukan hak tu. Nah, begitu juga Ha, anak Malik Salman Muhammad ni penin Muhammad ni tok kong mana buat dah patung ni ni di antara tanda-tanda kiamat berlakunya nampak jelas-jelas di tanah tanah suci ha? Mekah dan Madinah dulu orang perempuan tak boleh kerja la askar perempuan pakai seluar tudung lah dulu tak ada Kereta pun tak boleh bawa dulu. Zaman Tok Wan dia, Tok Nek dia tak boleh. Main cucu, nak bagi nampak luas. Nak bagi nampak, ah ha? maju. Tok Imam tegak. Nah? Jangan buat maksiat. Ketika zaman Covid tu, masjid kena semayang anggang-anggang. Hak mereka duduk melompat menyanyi. Tok Imam tu, kena buh menyerah. Siapa lawan dia, buh menyerah. Siapa lawan, buh menyerah. Ha? tu, fitnah yang berlaku di Saudi. Na'udzubillah. Nah. nah, dia kontrol. ini nah, nak etirah pula Israel. Saudi nak itirah Israel itu sebagai negara yang sah. Ni Hajar Mekah Penin. Hak baru ni. Nah. nah kalau naik dia nanti ganti pak dia. Na'udzubillah. Patung-patung buat dah diriak. Nah. Gereja tak pernah dibenarkan buat. Lah ada dah diriak. Buat gereja. Ish. Na'udzubillah. Tu takut kita. Nak? takut. Pasal apa takut apa? Tanda-tanda akhir zaman tu apabila kita tengok di bumi suci Mekah, Madinah tu nampak nampak dekat nak berlaku dah kiamat. Takut. Nah. Habis. Hak baru ni, hak terakhir saya pergi baru ni. Keluar pada masjid Nabawi, tengok-tengok ada tiga orang, empat orang, empat, empat beranak. Ayah, mak, anak laki seorang, anak perempuan. Orang putih. Eh, dia pun ni tak kira tudung. Tengok-tengok lah, memang bukan Islam. Duduk kat pintu masjid Nabawi tu, pasal apa? Sebab dibuka, bisa turis. Siapa nak melancong, buka seluruh luar. Dulu tak pernah ada lagu tu. Tak ada dulu. Itu pelancong yang bukan Islam. Dia, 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 dia tutup sikit ya. Dia pakai skirt. Hak atas ni dia, dia tutup. Dengan dengan selendang lagu tu nampak rambut. Dia pakai skirt. Dia buka besar pelancong. Apakah kiblatmu? Kaabah. Dulu Kaabah ni kalau siapa mula-mula pijak masjid haram Tengok gerun oh, jatuh ayat mata La ni tak asa apa Pasal apa? Banyak gangguan Yang lain Selain daripada menumpukan Daripada ibadah umrah dan haji La ni Hak orang megah apa? Pi takat gamak na rajang Takat gamak na rajang Kaabah? Kaabah jadi besar Dulu dah nah ha. tapi kalau orang kalau Allah Taala bagi hati dia itu rasa kebesaran kemuliaan Kaabah itu wa man yu'azim sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub barang siapa yang mentakzimkan akan syiar tanda-tanda Allah maka sesungguhnya hatinya ada perasaan takwa kalau Allah Taala bagi ayat, mata kita meleleh Ketika kita ni sampai melihat Kaabah. Kalau kita meleleh ayat mata berat untuk meninggalkan Kaabah. Syukur kepada Allah Ta'ala. Pasal apa? Kerana Allah Ta'ala menganugerahkan hati kita ni hati yang hidup. Itu tutup guru dulu ajak. Macam tu. Dan siapakah saudaramu? Ha, semua orang-orang orang Islam adalah saudara kita. Ha, Muslim. Muslimin, muslimat Adalah saudara-saudara kita Muka dan nakir ini Seperti tersebut dalam hadis Tubuhnya hitam Ini dia main kepada orang derhaka Dia main dalam rupa cengih Rupa menakut, mengerikan Ini dia main dalam rupa Kepada orang yang derhaka Dia main dalam rupa macam ni Seperti tersebut dalam hadis Tubuhnya muka dan nakir Main kepada orang-orang yang Derhaka tu hitam seperti periuk temaga Biru dua matanya Lak, lak, lak biru Dan pada satu riwayat Matanya seperti kilat yang menyambar Suaranya, Suara keduanya muka dan nakil seperti guruh nah, Dia jerkah kepada orang yang tak boleh jawab soalan tu Dia jerkah seperti guruh nah, Ini dia main kepada orang-orang yang Orang-orang yang derhaka Apabila menyoal keduanya muka dan nakir akan mayat yang derhaka keluar daripada mulut keduanya seperti api pada tangan tiap-tiap seorang daripada keduanya pemukul daripada besi. Jikalau dipukul dengan dia dengan besi itu akan segala bukit nescaya hancurlah ia ia bukit. Ah ha, pemukul tu kalau katak bukit bukit pun hancur. Ah ha, ni pula nak katak orang Apabila tak dia jawab, na'udzubillah. Menjerkah keduanya akan orang kafir dan munafik ataupun orang yang fasik jika tiada kuasa menjawab pertanyaan keduanya muka dan nakir. Nah, itu dia. Na'udzubillah. Takut mengerikan. Nah, maka memukul keduanya muka dan nakir dengan pemukul daripada besi itu. Dan disepitkan kuburnya. Dan dibukakan satu pintu daripada neraka menerusi kuburnya. Bertiuplah angin neraka ke kuburnya kubur orang kafir, munafik dan fasik. Hingga kepada hari kiamat. Na'udzubillah. Ini saya cerita ada hari itu. Cari tengok dalam YouTube. Apa berlaku di Syria. Pak dia, anak perempuan dia, anak darah meninggal dunia. Anak darah ni baik. Tak pernah tinggal semayang dan sangat-sangat menjaga akan semayang dia. Dia mimpi ayah, tolonglah hubah kubur dia. Kali pertama ayah dia buat tak peduli. Ayah nah, mimpi kali kedua, kali yang ketiga. Pasal apa? Dia kata dia tak mau duduk dengan jiran tapi dia ni panas azab kerana tak semayang. Lepas tu pak dia pun fikir fikir mai, eh ber tiga kali dah ni. Pilah bincang dengan orang yang menguruskan kubur tu. Apabila bincang-bincang, maka setuju untuk nak ubah kubur anak dara ni. Ha, maka korek. Apabila korek, anak dara yang mati ni, macam baru mati segak. Tak put. Dia habis apa kat ayah dia? Jiran yang duduk tepi dia ni, dia azab. Dan dia tak selesa kerana haba panah tu main tepi dia. Ha, tu kita pun pesan-pesan semua. Ha, eh, ni kalau aku mati ni tanam tepi tu imam ni. Tepi tu guru ni. Nah. kena kena kira juga benda tu. Ne? Ha, kalau Allah Taala bagi rezeki kepada kita alhamdulillah. Nah. Habis. Jik baik. Ha tu hak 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 yang mayat tak apa tu dapat nikmat. Hak yang mimpi macam tu Sehingga dikorek kubur Nyata berlaku ha? Untuk mengkuatkan iman kita Benar ni ada dalam video Boleh cari Terus cari tengok ha, Saya tengok dulu ni Tapi lama dah tak tahu duduk di mana Tengok baru ni Berlaku di Palestin, viral Budak dalam 5-6 tahun Perempuan Jatuh di bawah bangunan, dia kata masa saya tu, tiga empat hari. Di bawah runtuhan bangunan tu, saya nampak cahaya malaikat duk jaga saya. Budak tu tak mati. Lepas pegawai keselamatan tu, dia pun ambil budak tu. Dia kata cahaya tu dia tak nampak lah. Dia kata malaikat yang pelihara yang menjaga saya. Dan tu benda-benda tu menambahkan iman kita. Menambahkan keyakinan kita. Tentang apa yang yang Rasul cerita tentang perkara-perkara raib. Wajib kita kena yakin tanpa ragu-ragu. Ni semua akan berdepan di masa di dalam mahsyar nanti. Dalam kubur, kita akan berdepan dengan muka nakir. Soalan muka dan nakir. Kita akan berdepan dengan sausana-sausana yang diceritakan oleh Rasul kepada kita wajib kita beriman jangan kita ingkar dan jika bertanya keduanya muka dan nakir akan orang mukmin yang taat maka datang keduanya dengan rupa yang sangat elok ha ni kalau mai kepada orang yang taat orang beriman orang baik muka dan nakir ni mai dalam rupa wajah yang elok yang berseri-seri Amal lekat ni kelebihan dia dia boleh tukar rupa. Jin pun macam tu. Kadang-kadang rupa -kadang ular jin buat, kadang-kadang rupa -kadang jin, kadang-kadang rupa -kadang kucing. Tu jin. Kita tak ada kelebihan tu kalau ada senang. Nah. Kalau ada kelebihan tu kita pi dah lah ni. Pi, pi duduk kat immigration Israel tu tepuk-tepuk jadi ular. Masuk gang tembak kepala. Senang kan dah lagu tu. Ni tak leh. Kita manusia tak ada kelebihan tu. Tukar rupa, tukar wajah ni tak ada. Cuma malaikat dan jin diberi oleh Allah boleh tukar rupa. Ha, malaikat ni rupa orang. Ne? Ha, dia boleh rupa orang. Ha, jin pula boleh rupa ular. Boleh rupa ha, anjin dan seumpamanya. Ha, begitu juga malaikat. Mai kepada orang jahat, orang dahaka, mai dalam rupa yang cengeng, mengerikan. Mai kepada orang yang taat, mai rupa yang elok, yang berseri-seri, yang sejuk apabila dilihat. Maka datang keduanya muka dan nakir kepada orang yang mukmin itu, rupa yang sangat elok. Ani orang mukmin yang baik, mereka mai dalam rupa yang sangat baik. Dan pakaiannya yang sangat baik, cantik dengan suaranya yang lemah lembut. Apabila boleh jawab pertanyaan keduanya. ne? Nah. apabila boleh jawab pertanyaan keduanya muka dan nakir, maka berkatalah keduanya muka dan nakir kepada mayat, tidurlah engkau, rehatlah engkau seperti mana tidur pengantin. Atau tu, kata kita rehatlah kubur. Sungguh rehatlah toima nikmat sebab di dunia ni letih dah. Habis. Dan diluaskan kuburnya orang mukmin yang taat dan dibukakan suatu pintu daripada syurga. Ada ha, dapat nikmat syurga menurusi kuburnya. Bertiuplah angin syurga ke kuburnya hingga hari kiamat. hatuh orang-orang mukmin yang dapat nikmat di dalam di dalam alam mahsyar. Baik. Ha, lepas betul kita macam mana? Nak dak kita ni disegerakan syurga atas muka dunia ni kita boleh dah syurga. Nak dak? Siapa tak mau syurga? Macam mana? Ni dalam majlis ilmu. Tenang nafsu mutmainnah. Balik-balik lagi pening kepala adalah. lah. Anak suruh nu suruh ni, bini nak nu nak ni. Duk dalam duk dalam kuliah tenang eh, sakinah. Tenang ni bukan boleh beli, beli. Ha ni di antara hak Allah Taala bagi kepada kita. Sakinah. Begitu juga ulama kata syurga yang disegerakan iaitu itulah nikmat kita ni mendapat khusyuk di dalam sembahyang. Itu syurga bagi orang mukmin. Apa lagi? Orang yang diberi oleh Allah hatinya hidup. Sentiasa ingat Allah Ta'ala. Apabila ingat Allah Ta'ala ni, semua masalah selesai. Ha, masalah tak ingat tu duk jadi kelai, duk jadi tengkak, duk jadi balah. Oleh kerana tak ingat Allah, ha? kalau ingat Allah Ta'ala. Semua akan jadi jadi, jadi mudah. Ha, kita tengok orang Palestin. Kita tengok kita. Oi, sudut mata kepala kita tengok teruk. Bangunan, untuh, mati, keluarga, tak ada air, tak ada elektrik, tidur di tengah jalan. Teruk kita tengok sudut mata kepala kita. Tapi sudut mata hati keimanan, apa yang Allah buat tu adalah kebaikan dan hikmah. Pasal apa? Kerana Allah tahu, Allah menentukan sesuatu itu. Allah takkan uji orang yang tidak mampu berhadapan dengan ujian itu. Maka Allah Ta'ala buat orang Palestin ni orang yang kuat. Hati mereka, mental, fizikal mereka ni kuat. Kita kalau mati isteri ke, tak sebulan pun tak main majlis, duduk sedih dalam bilik. Tak kuat langsung hati kita ni. Itu Allah Ta'ala buat kat mereka. Isteri mati depan mata. Daiman. Alhamdulillah ala kulli hal. Aku bersyukur kepada setiap hal yang Allah Ta'ala takdirkan. Daiman sentiasa hasbunallah ni'mal wakil. Hasbunallah ni'mal wakil. Teriak kerana sedih tapi mulut kata hasbunallah ni'mal wakil. Allahu akbar. Allahu akbar. Tu Allah Taala bagi kat depa syahid. Kalau boleh nak juga. Kalau boleh aku nak mati juga macam ni. Kenapa? Janji Allah, janji Rasul, orang yang mati syahid ni akan dapat nikmat syurga. Kadang-kadang anak dia mati pak, mati mak. Dia kata aku kalau boleh nak mati juga macam dia pak. Kerana hidup tak ada makanan. Mak kata kalau mati syahid, makanan sedap di dalam syurga. Kalau boleh saya nak mati juga. Tu. Allah Ta'ala buat. Kita dalam negara aman makmur. Ha? Dalam nikmat minum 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 air kopi sembang kedai kopi gelak kah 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 ka. pong tu mati nak tobat dah ingat ke Allah pun tak dah. buat apa tapi orang Palestin tengah ditembak pong pong Allahu akbar ni banyak hak Allah taala tunjuk perang hak kali ni hebat hebat daripada sudut keyakinan orang Palestin ada seorang budak tu viral dalam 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 video dia ni budak kecil dalam usia 9, 10, 11 lagu tu lah. Mati tasbih di tangan. Kepala dia, dia katuk lagu tu. Benda nak runtuh, dia katuk lagu ni sebelah. Belah ni, syahadah. Dan di tangan dia ni, ada tasbih. Hak tekan, digital tu. Dan doktor kata, jenazah dia ni, wangi satu hospital. Jenazah budak ni, Wangi satu hospital. Pasal apa? Hafiz Quran. Ha tu. Allah Ta'ala buat. Apabila dah jadi dah macam ni. Kekuatan, keyakinan, tawakal mereka itu kepada Allah tinggi. Maka Allah Ta'ala masuk kegerunan kepada orang musuh-musuh Allah Ta'ala. <tuh> Dulu tak pernah negara Islam bersuara. Law ni pakat bangkit. Dan Yaman pun bersedia untuk bantu. Dulu tak ada. Korea pun nak tak nyata Berlaku putung beliung. Berlaku banjir nak serang tak leh. Mereka nak serang Gaza. Tentera Qasam. Serang kereta kebay. Berbiji-biji. Nak main serang Gaza. Nak masuk. Mereka ingat peluru main ke depan. Tiba-tiba main peluru daripada Lubnan. Habis kereta-kereta kebay. Sehinggakan tentera-tentera mereka minta kalau boleh berhenti perang. Kami tak mau perang mati. Tentera khasam, tentera hamah, tentera Islam. Apabila keluar, kalau Allah Ta'ala bagi menang, mulia dengan kemenangan. Kalau Allah Ta'ala bagi syahid, kami dimuliakan dengan syahid. Tak takut. Itu mereka tembak dekat-dekat. Etek kena tepat-tepat dengan atas kebal meletup. Nah. Itu nah, Allah Ta'ala buat. Nah, atau kita jangan duduk, duduk. Jangan putus berdoa. Dan jangan kita rasa doa ni nak jadi apa. Jangan. Dengan doa-doa ni lah Allah Ta'ala buat perkara-perkara hak -perkara pelik yang berlaku. Malaikat dah turun. Budak tu kata. Jaga dia di bawah runtuhan. Nah tu viral video tu. Israel tembak peluru. Tembak-tembak. Kadang-kadang tak meletup. Meletup ke atas. Puk. Dia tak turun bawah ni. Ada sebahagian peluru yang ditembak. Niu, kona api. Jatuh. Dalam kawasan Israel. Ni perbuatan Allah. Allah Ta'ala buat. Dengan berkat-berkat doa kita. Kalau Allah Ta'ala nak bagi menang. Bila apa boleh. Tapi Allah Ta'ala tangguh kepada kita ni. Sebab nak bagi kita ni kuih kuat. Kuih yakin. Jangan kita lemah. Allah Taala buat kematian-kematian yang syahid anugerah kepada orang-orang Palestin. Kita jangan tinggal jangan putus harapan berdoa. Apa yang kita boleh bantu kita bantu. Alhamdulillah kerajaan negeri Kedah dah kutip dah hampir hat, hat malam tu saja di stadium 1 juta lebih. 12 hari bulan itu. Hari, hari Deepavali. Kemudian ada lagi sejuta lebih dekat 2 juta dah target nak buat kerajaan negeri Kedah nak buat hospital di Gaza. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, itu kesedaran kesedaran umat Islam di seluruh dunia. Di Turki katuk, McDonald kena katuk. Orang Mekah tu. Katuk. Gamak ke ni? Budak-budak kena semelih eh, kena, kena, kena tembak mati ramai. Gamak ke kita Cari hal lain yang makan. Ya. Macam tu. Allahu Akbar. Ha, nah, tu dia. Allah. Ne? Nah. Dan dibukakan satu pintu daripada syurga. Menerusi kuburnya. Bertiuplah angin ke syurga. Ke kuburnya. Hingga kepada hari kiamat. Hak kita kait dengan Gaza tadi. Ialah malaikat. Ma yang kita sebut ni muka dan nakir mai orang derhaka cengeng mai kepada orang mukmin dengan lemah lembut rupa yang sangat elok melayan orang-orang mukmin di dalam kubur di dalam alam barzah Ini ha, ni wajib kita beriman. Ha, kemudian kita berhenti di sini. Ha, 50 minit dah. Kita mula pukul 8 tadi minta maaf saya lewat. Bukan pasal apa. Tiap-tiap hari Rabu, isteri dengan anak-anak hak sekolah tu depa ada kurikulum sampai pukul 6, para nak balik pukul 7 orang sampai. Saya dengan anak kecil ni terlena. Lena-lena tu sedap-sedap orang -sedap bang Maghrib. Allahu Akbar. Janji dah nak mai. Kalau tak janji tak apa. Mana ni? Makit-makit. Bik -makit. yang semayang apa? Ba. Perjalanan pula lah ni. Di kawasan Magong tu. Allah uji pula dia orang buat jalan. Hak yang yang boleh jalan dua tu dia jadi satu ke sempit. Nak lepas terapik light ni. Pagi tadi setengah jam. Ui, kata benar lagu ni. Lepas tu saya pintas jalan. Pergi kot jalan belakang. Ambil jalan suka menanti. Main kot istana. Main kot tuan kampung. Jadi job. Nah, jadi job. Ha, saya mohon maaf. Kerana lewat malam ni. Dan kita berhenti lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tolong tanda muka surat 41. Wajib kita ketahui dan percaya bahawasanya lagi akan dibinasakan sekalian makhluk ini dengan tiupan saka kala yang pertama. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Ala ni'matil iman wal islam. huma min a'zamin ni'am wa kafabihima min ni'amah. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي و ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم